KPM. Oh, tu success SPM 2021 bersama dengan saya Akman Nazri. Assalamualaikum. Salam sejahtera. Apa khabar pelajar-pelajar kat luasan yang diharapkan semuanya sihat. Ingat, kita belum menang lagi. Jadi sila patuhi segala SOP seperti sentiasa memakai pelitup muka, menjaga jarak satu meter dan sentiasa mencuci tangan baik. Hari ini saya pasti pelajar-pelajar yang mengambil SPM memang cukup teruja dengan subjek ini. Pasal apa? Subjek sejarah. sabar, bawa bertenang, jangan takut, jangan buat kalut. Sebabnya hari ini cikgu yang akan mengajar anda, beliau mempunyai pengalaman sebanyak 22 tahun. Masya-Allah, sangat lama. Dia patut dah jadi guru besar tau. Tapi dia tak nak apply, tak tahu kenapa. Oh, Okey. Dan saya pasti anda semua tertanya-tanya, eh Siapa cikgu yang ada pengalaman sebanyak 22 tahun tu? Nak tahu siapa? Jom kita tengok guru profilnya hari ini. Di mana pelajar-pelajar MRSM Tun Ghafur Baba Jasim Melaka? Oh, uh, ramai bersorak kat luar sana. Sebabnya inilah cikgu yang akan mengajar kita pada hari ini, Cikgu Zarina. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Akmal. Sehat cikgu? Sehat, alhamdulillah. Cikgu, dah katanya daripada Melaka. Takkan tangan kosong cikgu datang sini. <laughs> cikgu tak sempat dia. apa-apa. <laughs> kuih apa lagi cikgu? <laughs> bergurau cikgu eh. Okey cikgu. Kita tahu cikgu mempunyai pengalaman sebanyak 22 tahun. Cukup panjang cikgu kan? Mm -hmm. Dan saya pastikan apabila sebut saja mengenai subjek sejarah, sebelum ni ialah kita tahu daripada KBSM dan tiba-tiba dia tukar pula KSSM. Dan hari ini kita akan belajar sejarah tingkatan 4 bab 2. Jadi cikgu banyak ke perubahan sebenarnya cikgu? Banyak sebenarnya Akmal ah. sebab uh, satu kertas-kertas penting iaitu kertas 3 ditiadakan. Bermakna calon oh, okay. akan menduduki dua kertas saja. Itu kertas 1 dan kertas 2. Ah, itu hmm. perubahan dia cikgu Itu eh? perubahan dia Dengan komponen dalam tu pun ada sedikit perubahan Ah, Tapi jangan risaulah kepada anda semua InsyaAllah cikgu Zarina akan uh, Orang kata guide kan Pelajar-pelajar kat Allah. luar sana Untuk macam mana kita nak take subjek ini Dan insyaAllah sekaligus mendapat keputusan yang cemerlang. Okey cikgu Kita nak berhenti rehat dulu Selepas ini baru kita akan tahu siapa pula Sekolah pilihan hari ini Tapi cikgu sebelum itu kita nak ajar cikgu pergi ke sini dulu Alright, cikgu ha, untuk kita melakukan protokol kesihatan. Jadi mari cikgu. Ha di sini kalau kita dapat lihat okey kita ada hand sanitizer jadi cikgu boleh menggunakan terlebih okay. dahulu untuk mencuci tangan dan diikuti dengan saya pula. Alright, baik kita cuci-cuci sehinggalah bersih insya-Allah dan selepas itu untuk memberikan keselesaan kepada cikgu semasa mengajar, cikgu kita boleh bukakan kita okay. punya pelitop Muka. Ha. Cikgu, suara saya hari ini lain, cikgu, kan? Serak-serak ha, sikit. Ha. Dia macam Ramli Sarim. Eh. <laughs> ya, cikgu. Ha. Jadi, <laughs> pada anda semua, ha, kita pun dah melakukan protokol kesihatan dan untuk muka ini, kita janganlah buang macam tu saja. Kita letak Maksud. di tempat yang bersih dan selamat seperti ziplock ini. Jadi, cikgu pun sudah letak, uh, masukkan di dalam ziplock ini dan kita boleh letakkan di atas meja. Baik, cikgu kita nak tahu kan sekolah pilihan hari ini kan dan ya. saya pasti ramai pelajar-pelajar MRSM uh, Tun Gafur Baba Jasin Melaka ni nak tahu alah rindunya cikgu nak mengajar depan-depan kan jangan risau selepas ini di dalam road to success SPM 2021 Didik TV KPM Didik TV KPM. Alright, masih lagi menyaksikan Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya, Akmal Azri. Baik, kita dah tahu dah guru yang mengajar kita anda hari ini dan kita nak tahu juga sekolah pilihan hari ini. Siapakah mereka? Clue dia daripada ini dah, pelajar MRSM Tun Gafur Baba Jasin Melaka. Assalamualaikum, apa khabar? Selamat sejahtera. Assalamualaikum. Selamat sejahtera. Assalamualaikum. Selamat sejahtera. Assalamualaikum. Selamat sejahtera. Okey, nampak ada satu persatu, satu persatu. Cikgu, kita nak tahu ini merupakan anak-anak uh, murid cikgu, kan? Ya, anak murid Cuba beritahu yang mana satu yang paling nakal, <laughs> yang mana yang paling rajin. Ha, silakan, cikgu. Okey, cikgu perkenalkan. Eh. Kesemua mereka adalah pelajar yang hebat. Okey, ah. di hujung sekali tu, Muaz. Okey, kemudian kita ada Dina di tengah-tengah tu. Baik. Kita ada Sim. Okey, uh -huh. kemudian yang di bawah ni Adib. Uh -huh. Okey, Hazim uh -huh. dan di hujung sekali adalah Farah. Ah, uh -huh. okey, semua apa khabar sihat eh? Sihat. Alhamdulillah. Hai. Cikgu, Alhamdulillah. saya cuma satu perkara yang saya amat merisaukan cikgu. Uh -huh. uh, apa kepala Farah Nadia tu? Takut bila dia on kipas kat atas kepala dia, kau terkena. <laughs> Jangan on kipas tu tau. Okey, baik. Jadi kita dah tahu dah uh, apa sekolah plan hari ini dan guru yang akan mengajar anda semua. Jadi tanpa membuang masa lagi, bismillahirrahmanirrahim. Kita mulakan kelas kita Sejarah Tingkatan 4, Bab 2. On you, cikgu. Okey, terima kasih, Akmal. Okey bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera semua. Okey pada hari ini tajuk kita ya, kebangkitan nasionalisme. <tuh> Jadi saya akan bincangkan tajuk ini dan ia merupakan satu tajuk yang sangat menarik yep. kerana ia mempunyai banyak subtopik mm -hmm. dan perbincangan kupasan dalam buku teks pun memang dalam kupasan yang sangat menarik. Dan pelajar okay. memang minatlah sebab dia merangkumi bukan saja nasionalisme di negara kita, mm -hmm. malah di Asia, okay. Asia Tenggara, barat. Ah, okey. Jadi untuk hari ini cikgu nak perkenalkan dulu subtopik yang ada dalam bab ini. Uh -huh. Okey, kita mula dengan maksud nasionalisme. Okey, kemudian kita ada perkembangan idea nasionalisme di barat. Okey, kemudian kita ada perkembangan idea nasionalisme di Asia. Okey, dan di Asia Tenggara uh -huh. 2.4, kemudian kesedaran nasionalisme di negara kita faktor perkembangan dan kesan bermakna ada 2.8 ada 2. 2.1 sampai 2.8 hmm. subtopik. Okey, 8 pecahan dia yang perlu pelajar kuasailah untuk membolehkan mereka menjawab dengan baik bagi bab ni. Okey. Okay. Jadi seterusnya kita nak lihat eh akmal <coughs> kita nak lihat uh, maksud nasionalisme. Mm -hmm. Jadi nasionalisme ni adalah satu cikgu rasa bukan hanya pelajar SPM 2021 saja yang tahu eh malah semua warga Malaysia memang tahu konsep nasionalisme ni. Right. Kerana memang ada dalam diri kita. Mm -hmm. Okey, iaitu perasaan cinta terhadap bangsa dan negara. Okey dan ia sebenarnya adalah merupakan satu semangat perjuangan menentang penjajah. So pada hari ini kita tak ada penjajah tetapi kita ada kita panggil sebagai apa? rasa cinta pada negara itu ada sentiasa. Okey okay, dan pembelaan terhadap bangsa dan negara dan untuk mencapai kebebasan politik, ekonomi dan juga sosial. Okey jadi ini adalah maksud nasionalisme secara umum. Okey lepas tu kita nak lihat pula maks pendapat-pendapat tokoh. So ada tujuh tokoh dalam buku teks. Ah ha, cikgu nak minta pelajar-pelajar uh, yang ada ni ada uh -huh. uh, de uh, mula dengan sim, sim uh, siapakah tokoh yang pertama yang cikgu paparkan ni? Hans Cohn. Hans Cohn. Okey, Hans Cohn adalah sejarawan uh, Amerika eh. Mm -hmm. Okey, kita tengok apa pendapat Hans Hans Cohn. Okey, beliau mengatakan bahawa nasionalisme merupakan gerakan yang meletakkan kesetiaan seseorang hanya kepada negara atau bangsa. Okey, seterusnya di bawah tu, um, Adib Profesor William Arof. Okey, Profesor William R. Okay, ah. Jadi, Profesor William Arof terkenal dengan hasil penulisan dia tentang nasionalisme. <coughs> Pendapat beliau, nasionalisme adalah disebabkan oleh ancaman terhadap kepentingan orang Melayu dan faktor ekonomi. Baik. Okey, yang ketiga, kita ada tokoh tempatan kita. Ha. Ha, kita nak panggil, cikgu nak panggil Hazim pula. Ini kalau salah ni, <coughs> Allah berakbar. Dato' On Jaffa. Jaafar juga. Yes, Dato' On Bin Jaafar. Okey, Dato' On Bin Jaafar, <coughs> menurut beliau ia menzahirkan satu bangsa yang tegap dan kuat boleh berdiri di atas tapak kaki sendiri berdikari ya. Okay, okay di bawah tu ada satu seorang lagi tokoh tempatan uh -huh. kita juga yang tidak asing lagi uh -huh. cikgu nak panggil uh, farah pula Uh, Dr. Perdana betul Cikgu. perjuangan menentang penjajahan hendaklah ada persatuan dan perpaduan uh -uh. dan berpegang pada tata tertib adab sopan dan juga agama Islam. Okey tokoh seterusnya ha, juga tidak asing di negara kita kita ada Dr. Sutaralingga iaitu nasionalisme mengiktiraf hak setiap bangsa untuk menubuhkan negaranya. Okey okay. dan kita ada satu lagi tokoh iaitu ha, kita panggil siapa? Dina, siapa Dina belum eh. Dina, ha Dina belum lagi ya okay, ha, Dina. Dina jangan pandang bawah tau. <laughs> Mana Ayu, depan? Uh, Profesor Datuk Zainal Abdul Wahid. Okey, ah. betul Dina. Okey, menurut Profesor Datuk Zainal, Nasionalisme Melayu telah wujud sejak zaman kesultanan Melaka. Kesetiaan pada raja merupakan ciri nasio nasionalisme. Okey, yang terakhir, maha guru kita, sejarawan hebat. Ya. Okey, siapakah beliau? Muas, Muas saya belum. Muas. Muas beliau merupakan profesor emeritus Tan Sri Ku Ke Kim cikgu. Ah, Tan Sri Ku Ke Kim, okay. Profesor Emeritus Tan Sri Ku Ke Kim mengatakan bahawa nasionalisme merujuk kepada perjuangan orang Melayu hmm. bagi mendapatkan kembali kedudukan keunggulan dalam negara sendiri. Ah, hebat cikgu ah ya? anak-anak cikgu ni. Okey, lah, alhamdulillah. alhamdulillah. Okey, kerana buku uh, subjek uh, topik ini kita dah belajar di sekolah kan? Uh -huh. Ah dan uh, wajah mereka ni memang cikgu minta pelajar supaya kuasailah sebab ah. ada gambar dalam buku teks. So soalan boleh bertanya tentang gambar tokoh dan hmm. pendapat tokoh. Ya, cuma Farah je depan dan bawah tadi. Tak tahu ah, apa tadi. Tu, ah, tu lah tu. <laughs> okay. Farah tu. Okey. Baiklah, kita teruskan cikgu. Okey, so kita masuk pada uh, seterusnya kita nak lihat perkembangan idea nasionalisme di Asia. Baik. Okay? Sebenarnya perkembangan idea di Asia ni adalah kesinambungan daripada idea nasionalisme di Barat. Mm -hmm. Okey, jadi bila di Asia buku teks menyentuh beberapa negara yang memang membangkitkan nasionalisme dan menjadi apa uh, in, apa menjadi inspirasi kepada negara-negara negara di Asia Tenggara yep. untuk mencontohi mereka antaranya nasionalisme di India. So India kita tahu eh, per, bermula dengan reaksi terhadap imperialisme British. Okey, okay. kemudian dia ada kebangkitan rakyat Dahagi, Dahagi India bukan dahaga eh, Dahagi India 1857. Okey, ia adalah sebenarnya pemberontakan menentang british okey yang dilakukan oleh sepoylah askar-askar Okey dan kemudian kemunculan golongan intelek okey yang menubuhkan dua yang penting Kongres Kebangsaan India dan Liga Muslim. Aa, dan tokoh terkenal India pelajar kena ingat Mahatma Gandhi. Okey. Jadi kita tahu bahawa Gandhi mempunyai sifat kelembutan. Okey mm -hmm. jadi penentangan beliau adalah bukan berbentuk kekerasan. Dan yep. selepas perang dunia kedua rancangan pembahagian India kepada dua negara iaitu Pakistan dan India sampai hari ini. Okey. Mm -hmm. Sebenarnya kita nak lihat pula like di China. Okey. Cina berbeza pula sebab nasionalisme setiap negara ini berbeza. Betul. Uh, sebabnya ada menentang penjajah, ada yang nasionalisme untuk memodernkan negara dia macam Thailand untuk memodernkan negara dia. Hmm. Okey, kalau di Cina pula dia bertujuan untuk mengukuhkan peradaban Cina. Okey, jadi kerana rakyat hilang kepercayaan kepada dinasti Manchu. Manchu ni dianggap macam hilang mandat. Mandat ni macam kuasalah. Okay. Ha, jadi bila hilang, hilang mandat, jadi mereka tak nak um, um, hilang kepercayaan, maka lahirlah tokoh seperti Dr. Sun Yat-sen. Okay, dan berlaku revolusi Cina 1911. Yang cikgu highlightkan warna biru itu semua adalah keyword penting yang pelajar kalau pegang benda itu boleh ingat semula apa yang telah mereka pelajari. Okay, dan uh, di Turki dan Mesir kita ada gerakan islah di Mesir hmm. dan kita juga ada gerakan pan islamisme di Turki di uh, di, uh, di Turki ya eh, iaitu tokoh antara tokoh dia Said Jamal Al din al Afghani dan juga Sheikh Muhammad Abdul. Baik. Di Jepun pula kita ada uh, Maharaja Mikado melancarkan pemulihan Meiji dan dia ada semangat Bushido sebenarnya Bushido ni selalu kita dengar kami-kazi. Ya. Yep. Yang ni Bushido. Bushido sanggup menanggung risiko, Bushido. sedia berkorban demi tanggungjawab pada ketua. Oh. Okey. So ini adalah tentang nasionalisme di Asia. Okey. Okey. So, selepas tu kita nak pergi pada di Asia Tenggara tapi sebelum tu cikgu nak tanya dengan pelajar. Ha? Siapakah tokoh yang pertama itu? Saya nak jawab cikgu ha, tapi okay? ini saya tak pakai cermin lah cikgu. Ha, Okey tak apa Akmal saya dia. Saya tak nampak, <laughs> Akmal hanya bertenang cikgu panggil ha? pelajar-pelajar ni untuk menjawab. Okey siapa nak cuba Dina? Ha. Siapa? Dina. Aa ha. Yang pertama sekali tu Jose Rizal. Ya yeah. yeah. Jose Rizal. Okey sebutan dia bukan Jos Rizal ya, Jose Rizal, yeah. Jose oh. Rizal okay. sebab Spanish punya pronunciation Jose. maka a uh, Jose. Okey jadi dia yeah, dalam uh, di Filipina ni gerakan yang pertama ialah gerakan propaganda. Kemudian dia berubah kepada gerakan yang lebih radikal. Mm -hmm. Okey bawah Katipunan sampailah membawa kepada Revolusi Filipina. So ni cikgu okay. bagi uh, ringkasan eh kalau hmm. nak teks yang yang dalam buku teks tu lebih panjang lagi tapi kita hari ini road to success kan dia kita nak buat ulang kaji sambil nak buat soalan ha, jadi kita nak pergi sepintas lah. Okey, tokoh kedua, Sim. Cuba Sim. Sim. Aung San. Cik. Aung San. Okey, General Aung San ataupun uh, kita panggil uh, Aung San selalunya. Okey, nasionalisme di Burma dipimpin di bawah General Aung San. Okey, hmm. berpendidikan barat Okey dan menentang British kerana British mengancam kedudukan agama Buddha. Okey dan di dalam di Myanmar pula isu yang dibangkitkan ialah isu kasut. Ah ha, isu kasut ni apa dia isu kasut? Isu kasut ni kerana pegawai British ramai yang ketika itu tidak menghormati adat resam masyarakat Buddha eh yang berada di Myanmar iaitu dengan memakai kasut masuk ke dalam uh, temple mereka. Ha, jadi melanggarlah dia punya tradisi Baik. dan berlakunya pemberontakan sayasan. Okey, yang terakhir, cikgu rasa semua Akmal pun mesti kenal. Siap, Tokohi. saya tak nampak cikgu. Tak lah. kenal saya lah, dekatkan sikitlah cikgu. Ini toko terkenal yang mana ucapan beliau selalunya menggegar dunia. Okey, kita panggil Adib. Dip, cuba. Dip, Dib, tolong abang Dip. <tuh> Soekarno cikgu. Soekarno. Yeah. Oh, yeah. Okey, Soekarno iaitu apa isu di Soekarno ialah isu berkaitan dengan pendidikan. Betul. Peringkat awal eh, peringkat awal isu pendidikan dibawa oleh Raden Ajeng Kartini ini pemimpin dia. Okey, yes. melalui penulisan beliau. Okey, kemudian Soekarno memimpin di bawah Kartini. Parti Nasionalis Indonesia PNI sampailah kepada kemerdekaan Indonesia. Okey, so kita dah lihat juga uh, idea nasionalisme di Asia Tenggara. Tenggara. Okey. Okey, seterusnya kita nak lihat soalan. Hmm. Ha, dah tiba masa. Tak boleh belajar saja, kena juga buat soalan sebagai okay. latihan untuk kita uji balik minda. Okey, kita tengok pada soalan pertama. Jadual berikut berkaitan dengan perkembangan nasionalisme di India. 1857 bersifat keagamaan. 1885 bersifat liberal. Apakah faktor yang mencetuskan perubahan? So kata kunci di kat sini ialah faktor perubahan. Ha, jadi para pelajar mesti kena faham gariskan dulu kata kunci yang penting, kemudian baru buat pilihan. Singkirkan dulu jawapan yang sah salah, tinggalkan jawapan yang betul. Okey. Hmm. Siapa nak cuba? Oke, okay, siapa nak cuba? Siapa nak cuba? Siapa? Saya aje, cikgu. Okey, Hazim. Okey, Hazim. Silakan. Ah, ya upan dia C, cikgu. Kemunculan golongan intelektual yang berpendidikan barat. Okey, ah. betul. Okey, itu kemunculan golongan intelektual yang berpendidikan barat. Okey, hmm. yang membawa perubahan adalah apabila di India ketika itu lahirnya golongan yang intelektual yang berpendidikan. Okey. Dan seterusnya soalan nombor dua. ya. Yeah. Okey. Uh, senarai berikut berkaitan dengan tokoh pemimpin yang mendapat pendidikan Inggeris. Okay. Uh, kita ada Raja Chulan, Mahmud Mat, Muhammad Yunus Abdullah, Raja Uda, Raja Muhammad. Okey ini semua tokoh-tokoh uh, pemimpin kita yang berpendidikan Inggerislah. Okey mm -hmm. apakah peranan mereka? So cikgu kat situ gariskan kata tokoh kuncinya. Uh, kata kunci dia tokoh. Okey kemudian dia ada stimulus nama tokoh kat situ mm -hmm. dan dia minta peranan. Ah uh, okay. jadi kita bila nak jawab singkirkan jawapan yang salah tinggalkan hmm. yang betul okey. Alright siapa nak cuba ni? Siapa nak? Siapa, siapa? Cikgu. Okay, Silakan cuba Farah. Ah uh, jawapan dia A, memperbaiki taraf hidup rakyat. Okey betul eh jawapannya A memperbaiki hmm. taraf hidup rakyat. Jadi di sini bila kita tengok pada tokoh-tokoh ini tokoh-tokoh ini berperanan bukan untuk mewujudkan kesedaran agama bukan kerana mereka adalah golongan yang berpendidikan Inggeris. Okey okay, mewujudkan semangat anti penjajah kurang tepat. Okey, Pertama sekali dia nak memperbaiki Taraf hidup rakyat Ini yang jawapan yang paling tempat Kalau kita nak memastikan eh, Bila kita jawab soalan objektif Nak pastikan jawapan kita betul Selain daripada kita tengok jawapan Terus bulatkan Rujuk buku teks okay. Sebab soalan-soalan ini digubal Memang berdasarkan daripada buku teks So jawapan ini memang ada dalam buku teks Ha, jadi rujuk buku teks, jadi pelajar catat terus muka surat mana jawapan kalau itu. Kalau kita berada. baca itu. Eh, kalau kita buat ulang kaji, insyaAllah kita dapat jawab. Boleh, boleh. Memang hmm. boleh jawab. Okay? Dan yang, yang paling penting adalah sejarah mesti membaca. Ha. Ha, kalau tak baca, buku baca kita memang tak lewat apalah. Ya, saya ada kawan okay? cikgu, nama dia Fuad. Dia kurang membaca cikgu. Ah, ha -ha, dia kurang dia baik tengok video. Tapi okey juga cikgu kan? Boleh. Sekarang ni dalam zaman moden ada didik TV. Tengok didik TV pun boleh cemerlang. Betul kan? cikgu. Ha, dia ha -ha. berbeza. Zaman dah berubah. Dengar, ya? Cara pembelajaran pun dah dah, dah variety. Okey, kita tak berpandukan kepada buku teks saja. Okey, ramai juga pelajar cikgu yang guna YouTube untuk untuk apa um, belajar dan sebagainya. Ha -ha. Dah dah variety dah. Okey. Okey. Alright, seterusnya kita lihat pada uh, soalan esei. Okey, soalan esei ni bahagian C ya. Eh? Okey. Jelaskan maksud nasionalisme. Okey, jadi soalan simple, empat markah. Okey. Okay, maksud nasionalisme masuk so kat sini pelajar mesti memberi fakta sebanyak empat ataupun lebih lah hmm. untuk memperolehi markah. Okey, dan definisi mestilah diambil daripada buku buku, buku teks. teks. tapi tak payahlah kita nak hafal bulat-bulat semua. Ambil isi poin penting yang pertama, slide pertama yang cikgu tunjuk tadi. Hmm. Okey, itu memudahkan kita untuk untuk uh, ingat Okey, Muaz, cuba Muaz. Uh, bagi pendapat saya dia semangat nas nas nasionalisme ini hmm. merupakan semangat cinta terhadap bangsa dan negara okay. dan mempunyai semangat tinggi untuk memperjuangkan keamanan dan ke keamanan dan sekejap, eh, keamanan ah. dan keharmonian negara. Okey, ah. kita ambil kita tengok definisi dia eh. Okey. Ah. Dia Kata cakap cikgu macam rap Nasionalisme bermaksud perasaan cinta yang mendalam terhadap bangsa dan negara. Okey, selain itu, kita kena ada penanda wacana kat situ, mm -hmm. ia juga merupakan semangat kebangsaan yang menjelaskan sikap perjuangan menentang penjajah. Okey, so yang cikgu highlight tu semua tu adalah punca di mana pelajar boleh dapat markah. Okay. Ha, di samping itu, ia juga bermaksud gerakan untuk mencapai kebebasan politik, ekonomi dan sosial. So banyak sebenarnya. Okay, daripada penguasa asing. Baik. Dan idea nasionalisme ni tak samalah antara mana-mana negara. Uh -huh. Berbeza. Okey, macam Thailand dia tak pernah dijajah, dia tak menentang penjajah. Okey, uh, macam negara kita, nasionalisme kita, uh -huh. kita, kita memang menentang penjajah. Okey, kita yeah. bangkit uh, bangkit tapi kita bukan menentang dengan apa mengangkat senjata tapi kita lebih kepada apa, penulisan akhbar. Uh -huh. Okey, dalam kelembutan. Okey, yeah. protes yang uh, apa bermakna eh lebih menusuk ah ha, lebih lebih menurus, meninggalkan kesan yang mendalam. Okey. Okey, seterusnya kita lihat nasionalisme di Thailand. Ha, baru sebut Thailand tadi. Berbeza dengan nasionalisme di Asia Tenggara yang lain. Jelaskan nasionalisme di Thailand sehingga tahun 1932. Okey. Hmm. Jadi dia, dia dah sebut kata kunci kat situ berbeza. Okey, bila sebut berbeza, apa berbeza. perbezaan dia si? Cuba si. Sim. Ya, cikgu. Antara perbezaan Thailand um, Thailand tidak bersifat anti penjajah dan juga tidak memperjuangkan kemerdekaan. Selain itu, Thailand juga bertujuan untuk menutup pelibatan rakyat dalam sistem pemerintahan. Okey. Okey hmm. bagus sip. Itu antara jawapannya. Okey kita lihat ya. Okey, nasionalisme di Thailand berbeza dengan negara lain kerana tak bersifat penjajah, anti penjajah dan kemerdekaan dan tujuan mempertahankan kedaulatan negara dan menuntut penglibatan rakyat dan pemerintah. Okey. Yep. Thailand ni dia menariknya adalah raja dia nasionalisme dia berbentuk raja dia memodenkan negara dia Betul. dengan membawa masuk penasihat daripada luar. Mm -hmm. Sebab so, bila penasihat masuk penasihat bila datangnya daripada pelbagai negara maka tak ada peluang untuk mereka menjajah. Okay. Kalau nak faham nasionalisme di Thailand, pelajar-pelajar tontonlah uh, The King and I. Oh. Ada satu movie. Ya yeah, yeah. Okey The King and I dia membincangkan atau menceritakan hmm. tentang bagaimana pemodenan yang dibawa oleh raja Mongkut. Memang menarik. The King and I. Yes. Okey The King and I. Okey boleh tontonlah kalau okay. kita ada masa kan kita boleh boleh buat kepelbagaian sedikit. Yeah. Okey kemudian kalau kita lihat dia bawa masuk penasihat barat. So hmm. yang cikgu gariskan ataupun highlightkan di situ adalah perkara-perkara penting kata kunci penting. Okey cikgu suka ajar sejarah dengan hmm. meminta pelajar supaya ingat keyword. Kita tak boleh ingat semua. Betul cikgu. Eh kita tak boleh ingat ayat buku teks tak payah hafal. Kalau ha. macam tu kita hafal ayat buku teks Dia kita ambil key point je cikgu. Yes. Okay. Belajar gunakan kata kunci dan gunakan kata kunci itu untuk kembangkan. Ha, janganlah kata kunci itu tak boleh berdiri sendiri. Kena buat ayat untuk mengaitkan antara satu fakta dengan fakta yang lain. Dari ayat. segi tarikhnya, tokohnya. Kadang-kadang ya, ramai yang terlalu risau tentang tarikh. Okay, sebenarnya tarikh ini adalah time frame nak bagi kita supaya tahu era zaman mana. Ah, okay. ha, jadi bila tahun 1932 kita belajar macam contohlah cikgu tanya Akmal Akmal, Yap. Akmal dah jadi satu umur berapa tahun? Rahman mesti fikir balik. Tahun uh berapa aku dah jadi jadi satu kan? Ah, dah jadi satu 19. Ah, uh, tu time frame. Saya dah jadi satu tahun 2005 cikgu. oh, dia 2005. <laughs> Muda lagi lah ni mm uh -huh. Akmal. sebaikkan hmm. diorang dia orang ni. eh, ah uh -uh lah. Muda setahun <laughs> daripada dia orang. <laughs> silap, silap. <laughs> Alright. Okey. Okay. Cikgu, boleh okay. tak saya nak ajak dia orang ni kawan-kawan ni mm uh -hmm. -huh. pergi tengok wayang kejap cerita King and I. Aduh, boleh. Sekejap kalau dah... bagi saya ah, dua jam dengan mereka. Eh. Alright, kita okay. nak pergi rehat dulu 2 jam untuk kita tengok King and I. Anda semua jangan ke mana. Balik ni kita akan sambung kelas kita dalam Road to Success SPM 2021. Jom, siap-siap. Didi TV KPM Didi TV KPM Alright, masih lagi menyaksikan Road to Success SPM 2021. Cikgu, saya nak ajak mereka tengok wayang tadi, cikgu. Tapi warden tak bagi, cikgu. Uh, Guard tak bagi lepaskan mereka. Sebab kan tak nak SPM, kan? Ah, lambat ah. lagi. <laughs> Jadi, cikgu... Tanpa membuang masa lagi, jom kita sambung balik kita punya okay, sesi pembelajaran kasih. kita. Okey, kita sambung dengan soalan uh, C tadi eh. Okey, yep. kita ada komponen esei ada 20 markah yang diperuntukkan dan kita ada pecahan A, B dan C. Yes. Okey, A dan B dah selesai, kita masuk pada C. Sebagai rakyat Malaysia yang sayangkan negara, bagaimanakah semangat nasionalisme dapat mengekalkan negara dijajah daripada dijajah kembali? Okey macam mana nak kekalkan nasionalisme semangat nasionalisma supaya kita tak dijajah. Okey so markah dia 8 markah. Okey jadi kita nak kita nak mencuba eh kita nak nak lihat jawapan pelajar Dina. Dina where are you? Ah okey. Ah sini. Okey. Pada pendapat saya semangat nasionalisme yang dapat mengelakkan negara daripada dijajah ialah dengan mematuhi undang-undang yang telah ditetapkan oleh negara. Okey, ada lagi? Ada lagi? Nak tambah lagi sikit? Ah, ada lagi. Okey. Selain itu, ha selain itu, kita juga perlulah mengikuti rukun lima rukun negara yang ada. Okey, mematuhi lima prinsip rukun mematuhi. negara uh, uh, yang ada. Ah, selain itu Dina, selain itu? <laughs> selain itu? Okey, check. Okey. So, tengok jawapannya. Okey, kita uh -huh. sebagai rakyat Malaysia yang sayangkan negara, kita wajib mengekalkan perpaduan negara bagi mengelakkan campur tangan kuasa asing sebab perpaduan paduan laki kepada kejayaan sebuah negara mesti bersatu padu. Okey okay, selain itu kita seharusnya mematuhi undang-undang ...Dina dah sebut tadi. Okey mm -hmm. bagi menjamin kedaulatan negara terus terpelihara. Okey di samping itu rakyat Malaysia juga haruslah menyokong segala dasar kerajaan. Okey ha, cikgu masukkan tu. Okey hal ini kerana ia dapat menjamin pembangunan negara sebab kita kena support supaya negara kita aman dan makmur. Okey rakyat juga haruslah menanamkan ke setiaan pada raja dan negara. Okey, lima prinsip rukun negara tu sama jawapan cikgu dengan Dina. Okey, dan inilah antara jawapan yang perlu ada bagi soalan KBAT. KBAT ni senang dapat markah. Hmm. Kalau jawapan munasabah, memang menjawab hmm. mengikut uh, mengikut kehendak soalan dapat markah. Okey. So cikgu selalu kata untuk gagal memang sukar, tetapi oh. kita nak A+. Okey, ha kita nak A+. Jadi sebab apa sejarah menggambarkan jati diri kita. Pergi mana-mana yes. orang tengok sijil kita, "Eh, Akmal, eh, sejarah A+". Oh. Terus Akmal akan rasa proud, mm. kan? Yeah, nak mesti so rasa proud myself. Bangga kita. okay Ha jadi kita sebab tu kita nak lah eh bukan setakat untuk SPM saja tapi kita bawa dia sampai ke mana-mana, yes. sampai bila-bila. Ha, okay. Tak rugi pun cikgu kan, Betul. ilmu sejarah ni. Betul. Sebetul. Ilmu ha. sejarah ni sebabnya memang kita kalau berjumpa, kalau kita pergi Uh, ke mana-mana orang tak adalah tanya kita apakah isi perjanjian <laughs> tak siada ada secara tiba-tiba kan? ha, uh -uh. tetapi kalau to test kita punya knowledge tu ada kadang-kadang uh -huh. orang tanya bilakah tarikh pembentukan Malaysia ha, kita warga negara Malaysia tapi tak tahu tapi tak tahu uh -huh. ha, so bila kita tak tahu tapi kita sambut cuti pula setiap 16 September cuti uh -huh. kan yeah. tapi kita tak ingat ha, uh -huh. jadi makna kita kat situ berlakunya apa kekurangan sedikitlah okay. ha jadi kita kayakan ilmu sejarah dalam diri kita ya tak rugi Alright. pun okey okay. Okay. seterusnya kita lihat kita masuk pada sub topik 2.5 iaitu kesedaran nasionalisme di negara kita okey hmm. dari Asia Tenggara Asia cikgu dah bawa semua kepada nasionalisme di negara kita okey bila sebut nasionalisme di negara kita kita ada bermula daripada zaman Kesultanan Melaka sampailah Uh, sampai kita merdeka sebenarnya perjuangan dia hmm. itu sangat sangat luas. Okey, so dalam buku teks kita lihat dia sebut daripada zaman Kesultanan Melaka iaitu ketika ancaman daripada luar berlaku. Iaitu Melaka ketika dapat serangan-serangan apa um, melakukan tiga kali serangan eh, terhadap Portugis tapi gagal. Kalau pelajar ingat, ini adalah serangan perang tiga segi. Hmm. Okey, perang tiga segi. Okey, yang berlaku dan satu lagi ialah perjuangan Sultan Kedah iaitu Sultan Abdullah Mukarram Shah untuk mendapatkan balik Pulau Pinang yang merupakan milik Kedah. Okey, seterusnya kita ada perjuangan tokoh-tokoh tempatan. Mm -hmm. Ha, tokoh, tokoh tempatan ni Akmal mesti tahu eh. Siapa kata tokoh-tokoh ni? Kita ada Datuk Mahaja Lela di Perak, mm -hmm. Tok Janggut, Tok Janggut. Haji Abdul Rahman Limbong, Dol Said. Okey, ini wira-wira kita, wira-wira hero-hero kita, hero yep. negara kita. So kita juga kat bahagian tu kita nampak kesedaran nasionalisme memang sangat-sangat tinggi. Tapi dia bersifat setempat. Hmm. Kenapa bersifat setempat? Sebab isu dia berbeza. Ah, ha, isu berbeza. Okey, kalau di Perak isu lain, kalau Tok Janggut isu cukai. Okey, berbeza-beza. Okey dan satu lagi kita ada gerakan islah iaitu gerakan pemulihan. Okey yang mana kita ada tokoh kita Syekh Muhammad Tahir Jalaluddin, Haji Abbas, Syekh Syekh Al Hadi. Cikgu macam dah hafal nama-nama lah, ni duk sebut ulang-ulang. Cikgu dah 22 tahun yeah, Betul. Jadi macam dah hafal jadi bila Akmal tengok cikgu macam cikgu Orang sebut apa, kamus, mudah kamu, saja. Kamu bergerak. Ha, <laughs> macam tu. Okey dan digerakkan melalui penulisan kreatif dan akhbar. Yes. Okey dan satu lagi kita ada pertubuhan sosioekonomi. Okey, di mana ada golongan berpendidikan Inggeris dan Melayu. Okey, antaranya pelopornya ialah kita ada Ibrahim Haji Yaakob, Ishak Haji Muhammad, Ahmad Mustamam, Buhanuddin Al-Hilmi. Ah, ha, ini semua tokoh-tokoh uh -huh. yang ada lah. Okey. So okay. kita dah lihat kesedaran nasionalisme di negara kita bagaimana Baik. dia punya susur galurnya okey dan seterusnya kita nak lihat faktor-faktor yang membawa kepada gerakan nasionalisme. Apa faktor yang membangkitkan gerakan nasionalisme? Okey, so cikgu dah buat dalam bentuk yang ringkas. Okey, pelajar boleh buat mind map untuk memudahkan pelajar mengingat fakta dengan lebih baiklah. Okey, kerana minda kita ni mudah ingat kalau dalam bentuk grafik. Ha, kalau bentuk naratif ayat saja memang kita sukar nak nak ingat okay. dan sebab tu kalau kita lihat buku teks yang baru KSSM pendekatannya memang sangat infografik cantik oh, okay. ha, memang sangat cantik penuh dengan gambar berbeza dengan zaman cikgu dulu uh -huh. okay. ah ha, so zaman berubah buku teks menarik pelajar pun mesti boleh mampu skor Okay. Ya, InsyaAllah. Alright. So yang pertama kita lihat ialah peranan agama. Okay, hmm. Yang ini dibawa oleh gerak, uh, di bawah gerakan Islam. Iaitu kalau sebut gerakan Islam, mesti ingat Syekh Muhammad Abduh. Pemimpin hebat di Mesir. Okay, kemudian kita ada penulisan kreatif banyak. Eh? Okay, iaitu penulisan kreatif ni dalam bentuk novel, okay, uh, cerpen, karya, puisi dan sebagainya. Okay, yang ada yang cikgu bagi contoh di sini ialah Putera Gunung Tahan. Kita ada banyak. Anak Mak Lela Gila. Melur Kuala Lumpur. Ha, disebut Melur membincangkan tentang emansipasi wanita. Okay, tentang hak kebebasan wanita. Okay, so ini semua sebenarnya bila kita baca, ayat dalam tu boleh menaikkan semangat kita. Okay, ayat dalam tu disebut, wahai bunga bangsa. So bila kita tengok ayat tu secara tak langsung dia akan menaikkan rasa cinta kita kepada negara. Orang dulu dia tidak suka bercakap betul serang. Ha, dia tak cakap, uh, berdebah kau penjajah tak tapi dia lebih kepada politis nak menunjukkan bagaimana eksploitasi itu berlaku yeah. nak menunjukkan bagaimana kita perlu bangkit sampai bila kita nak dijajah uh, okey dan kita ada media cetak iaitu akhbar dan majalah yang menyalurkan maklumat serta menyebarkan berita antaranya jawi peranakan okey Kemudian kita juga ada sistem pendidikan. Okey, sistem pendidikan kita ada Uh, lepasan okey di negara kita kita ada dua kategori lepasan okey sebenarnya kita ada kalau ikutkan kita ada tiga kategori utamalah uh -huh. yang pertama lepasan daripada uh, timur tengah okey ini adalah golongan-golongan yang uh, ber, yang pergi ke timur tengah untuk belajar okey kemudian kita ada sistem pendidikan Melayu MPSi maktab perguruan Sultan Idris okey okay, kita juga ada sistem pendidikan Inggeris Inggeris elite MCKK oleh yeah. college Kuala Kangsa. okay. so ini kita melahirkan tokoh pemimpin so masa kita nak merdeka tu memang semua pihak ini terlibat sama semua membantu okay. so kita kalau kita lihat Tunku Abdul Rahman Tun Abdul Razak ini semua tokoh-tokoh berpendidikan Inggeris mm -hmm. okay. jadi sistem pendidikan membantu kepada meningkatkan nasionalisme bila semakin pandai semakin ramai golongan yang berintelekt tinggi maka lahirlah cetusan idea untuk membebaskan diri Okey dan seterusnya kita juga ada kita panggil kemunculan um, intelektual eh lepasan timur tengah lepasan tinggi eh, yang saya sebutkan tadi okey dan satu lagi kita ada pengaruh luar iaitu gerakan panislamisme perang Rusia Jepun perang Rusia Jepun ni bila perang Rusia Jepun dan kemenangan memihak kepada Jepun dia menunjukkan dia menandakan bahawa kuasa Asia boleh menewaskan kuasa barat Aa, Akmal fokus tadi tak nampak macam pandang cikgu tapi tak berapa fokus saya, ni. Saya macam a uh, sebab ini kan ini format baru kan. Kan dulu kan tidak di ni kan. Ha uh, dia uh, tak jadi sama. Ini adalah ilmu baru dia bagi Dia tak saya. sama dengan silibus yang Akmal belajar <coughs> Akmal SPM okay. ah, mungkin dah lama kan tak samalah. Sedikitlah perubahan eh. Dia hmm. tak berubah banyak cumanya ada penambahan sedikit okay. daripada silibus yang ada okey. Alright. Kemudian seterusnya ha kita masuklah pada soalan. Okay kita ada bahagian struktur. Cikgu guna minta pelajar untuk apa menjawab eh soalan. Okey. Okey. Rajah berikut merupakan faktor yang mendorong kepada kemunculan nasionalisme pada abad ke-20. Okey. So faktor kemunculan gerakan nasionalisme kita ada dua iaitu media cetak dan pengaruh luar dan serantau. Okey. Sekarang soalan dia nyatakan eh dua media cetak yang telah menyemarakkan semangat nasionalisme pada abad ke-20. Ah okey, apakah x? Apakah y? y. Okey, uh. x apakah x? Okey, Farah cuba? X adalah jawi peranakan cikgu. Okey, x ialah hmm. kalau kita lihat x ialah jawi peranakan. Okey, kemudian y? Okey, y cikgu nak minta Hazim. Mana Hazim? Hmm. Y Hazim cikgu. Ah, y, y Hazim. Hazim cuba? Yang y ini Al Imam. Okey. Uh, why Hah. ni banyak eh kita ada ahli imam okey kemudian kita ada neraca bawah tu pun ada eh neraca hmm. pengasuh fajar ini semua adalah merupakan media yang ada ketika itulah okey jadi peranan media dalam menyemarakkan semangat nasionalisme tidak dapat ditolak Baik. Okay, memang sangat-sangat berperanan besar dalam menyemarakkan semangat nasionalisme. Okay. okay. Dan seterusnya kalau kita cikgu, lihat... cikgu nak tanya soalan boleh tak cikgu? Ya. Apa dia Muaz? Uh, saya kalau seloka melayu tu masuk sekali ke cikgu untuk soalan ni macam mana seloka melayu seloka melayu okey pu pu puisi okey puisi puisi pantun okey kalau dia tadi dia sebut tentang apa kita tengok balik soalan tadi okey media cetak okey media cetak yang dirujuk dalam buku teks memang dia merujuk kepada akhbar okey novel majalah okey Ha, jadi dia adalah ni akbar antara akbar-akbar. Seluruh Melayu dia dimasuk dia kategori di bawah pendidikan tidak formal lah. Okey. Dan seterusnya kalau kita lihat bagaimanakah pengaruh luar dan serantau mendorong kebangkitan semangat nasionalisme di negara kita. Okey, B. Okey, pengaruh luar dan serantau. Okey. Soalan dia punya key keyword dia, mendorong kebangkitan semangat nasionalisme. Okey, bagaimana? Okey, siapa nak cuba? Siapa nak cuba? Siapa Adib. dapat jawab? Adib. Dia dapat Adib duit raya tau. Ya, saya ikut. Okey. Ah, ha, ni dapat duit raya ni. Ah, ha, dia dapat uh, semangat nasionalisme melalui kebangkitan pan Islam pan Islamisme dengan Empayar Osmania. Okey, kalau kita lihat pengaruh luar eh? eh. Okey, pengaruh luar dan serantau membangkitkan semangat nasionalisme melalui kebangkitan pan Islamisme dalam hmm empayar Turki Uthmaniyah. Okay. Jadi hal ini kerana ia membantu umat Islam bersatu menentang ancaman luar. Okay, selain itu, kemunculan Jepun. Ah Jepun yang tadi cikgu sebut tu, Jepun sebagai sebuah kuasa besar dunia dan menewaskan Rusia telah membuka mata penduduk tempatan untuk memperjuangkan nasib bangsa. Okay, selain itu ada lagi perjuangan siapa? Mahatma Gandhi. Gandhi di India yang menentang British tanpa kekerasan okay dan juga memberi inspirasi pergerakan nasionalisme. Uh -huh. okay dan kita ada revolusi Cina. okay pimpinan Dr Sun Yat-sen. So ingat balik apa yang cikgu terangkan tadi banyak fakta-fakta itu kita boleh gunakan untuk menjawab. Tapi ingat dia nak pengaruh luar dan serantau. Faktor hmm. lain tak nak. Dia nak pengaruh luar dan serantau. okay tadi faktor cikgu terangkan banyak tapi yang diminta adalah pengaruh luar dan Serantau So calon Bila menjawab soalan Mesti hmm. kena berhati-hati Pastikan uh, Bila menjawab soalan tu Jawab Tengok pada kata kunci Yang dikendaki hmm. oleh soalan ah, okay. okay Itu sangat penting lah baik. Ah, baik Okay cikgu mm -hmm. Saya minta maaf cikgu mm -hmm. Tadi Muaz dia whatsapp saya uh -huh. Kata Abang saya nak pergi tanah sekejap Boleh ke? Eh pasal apa tak boleh Boleh lah Okay Muaz Pergi tandas dulu Kita berhenti rehat sekejap Boleh cikgu ya eh? Boleh Alright kita nak berhenti rehat Selepas ini kita akan sambung balik Dengan kita punya kelas Dalam Road to Success SPM 2021. Dide TV KPM. Dide TV KPM. Alright, masih lagi menyaksikan Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya. Cikgu okey, cikgu? Okey. <laughs> Kenapa tu cikgu? <laughs> Alright, Muaz okey ya? Eh? Lega dah. Alhamdulillah. Alright, cikgu, kita mulakan. Eh, bukan kita mulakan, kita sambung balik sambung. kelas kita Alright. ni, cikgu. Okay. Silakan. Okey, kita ada satu lagi ya, iaitu kita lihat okey soalan seterusnya, uh -huh. terangkan kepentingan memupuk semangat nasionalisme dalam kalangan generasi muda. Baik. Okey. Jadi uh, ini adalah soalan yang soalan kibat yang mudah eh uh, untuk pelajar boleh jawab. Uh -huh. Okey, kepentingan memupuk semangat nasionalisme dalam kalangan generasi muda, siapa nak cuba? Uh -huh. Apakah kepentingannya? Saya nak cuba. Ah, cuba. Okey, boleh Hazim. Silakan Hazim. Panjang sikit jawab. Uh, kepentingannya adalah uh, Nasionalisme, nasionalisme ni penting untuk uh, menjaga kedaulatan negara uh -huh. ini kerana keda, uh, uh, kedaulatan negara ini uh, dapat menghalang kita daripada anasi-anasi luar untuk uh, menceroboh ke dalam negara kita. Uh -huh. Dan seterusnya uh, ia juga dapat uh, menjamin keamanan dan keselamatan negara daripada lain. Okey, itu dia Azim? Nak tambah lagi ke Azim? Dah cukup tu. Cukup. Eh. Cukup <laughs> ada siapa-siapa lagi nak uh -huh. memberi pandangan? Uh -huh. Boleh kawan-kawan lain tambah? Ya. Yeah. Uh, saya nak cuba juga. Okey, boleh. Siapa tu? Uh, Muaz. Okey, oh, okay, okey. Silakan okay. Muaz. Ke kepentingan semangat nasionalisme ini ialah nak dapat melahirkan pemimpin yang berkarisma dan mempunyai sifat patriotisme dan nasionalisme. Setelah itu ia juga menjadi dorongan dan keazaman supaya pelajar pada generasi muda ini belajar bersungguh-sungguh untuk mencapai kecemerlangan. Okey, so kalau kita lihat jawapan kedua-dua mereka tepatlah. Okey, dan jawapan bagi soalan akibat ni memang dia tak ada jawapan khas eh. Dia mana yang munasabah dapat markah. Okey, so kalau kita lihat kat sini pentingnya memupuk semangat nasionalisme dalam kalangan generasi muda agar dapat mengekalkan kedaulatan negara. Okey dengan adanya semangat ini kita dapat mengelakkan pencerobohan anasir luar. Okey selain itu ha jangan lupa penanda wacana tu semangat cinta akan negara yang tinggi ini juga dapat menyatu padukan rakyat yang terdiri daripada pelbagai bangsa. bangsa. Hal ini secara tak langsung akan mewujudkan kestabilan politik dan memajukan negara. Okey selain itu ha, pentingnya memupuk semangat nasionalisme adalah untuk mengelakkan generasi muda daripada terpengaruh Ha, dengan gen, gejala negatif. okay dan secara tak langsung kita nak melahirkan modal insan cemerlang di negara kita. Kita perlu menghasilkan modal insan yang cemerlanglah. Itu itu matlamat utama sistem pendidikan kita di mana kita boleh menghasilkan pelajar yang ada empat komponen Jerry. okay, jasmani, uh -huh. emosi, rohani dan intelek. Okay. So bila ada kesemua ini barulah kita dapat melahirkan modal insan cemerlang yang bersifat holistik okay yang ada semua aspek bila ada Bye. semua aspek barulah kita boleh jadi orang insan yang hebat yes okay like InsyaAllah. you teacher like you okay like you too ah thank you teacher <laughs> okay, okay. Uh, jadi um uh -uh. Oh, di sini saya slide ya? ya. Jangan risau cikgu. Okay. Kita di Didik TV kita penuh dengan kejutan-kejutan. Bukan oh. untuk cikgu tetapi kejutan untuk pelajar. Ah, <laughs> okay. ha, mesti dia orang macam, ha? Apa yang surprise dia? Ya? Okay. Cikgu mungkin cikgu boleh uh, bagi soalan-soalan kepada mereka supaya mereka orang refresh balik untuk bab dua ni cikgu. Bab dua, okey ha -ha. boleh. Apa-apa okay. saja soalan. Ha, cikgu tanya spontanlah, ha. tak ha, nampak yeah, dia. Yes, soalan ada spontan. Yang, ada yang dah macam cuak-cuak tu. Nampaknya Farah Farah dah berpeluh dahi ha. dia. Farah ha. lap si kipas belakang tu. Okey. Ha -ha. Okey, <laughs> okay, sebutkan Okey, dengan jawapan cikgu betul-betul ya. Okey. Okay. Sebutkan tiga um, bentuk eh mm -hmm. tiga bentuk ataupun tiga gerakan utama nasionalisme di barat. Ya. Yeah. Ah, Sim. Wah, silakan. Dia dah senyum. <laughs> Okey, Sim. Uh, nasionalisme keagungan, nasionalisme okay. Nationalism, Amerika Syarikat, mm -hmm. dan nasionalisme Perancis. Nasionalisme ke revolusi? Aha. Revolusi. revolusi, revolusi, ya. Yeah. Yeah. Jadi kena terms tu kena tepat, okay? Revolusi keagungan, satu lagi, revolusi Amerika dan Dengan revolusi Perancis. Revolusi Perancis. So ah. ini di bawah kategori nasionalisme di di Barat. Okey, alright. Okey. Seterusnya cikgu ada satu lagi soalan, okey, uh -huh. untuk pelajar lain pula. Cikgu, banyak ha. kamu tak, banyak eh? okay, banyakkan buat cikgu. Banyak eh. Okey, cikgu banyakkan. Okey, Dina. Okey. Sebutkan dua tokoh utama yang memainkan peranan penting dalam nasionalisme di Asia Tenggara. Ha. Ha. Saya tahu satu je. Tapi saya tak nak bagi tahu. <laughs> Asia Tenggara, Dina. Ha ah, uh -huh, silakan Dina Shafika. Baiklah. Um, yang pertama, kosel riset. Okey. Yang kedua... Sepuntan ni. <laughs> Okey, ingat. Macam <laughs> mana kita nak ingat uh, balik? Kenapa? Kalau kita nak ingat balik, kita kena tahu apakah negara-negara di Asia Tenggara. Uh -huh. Kalau kita recall negara, kita boleh ingat. Indonesia siapa, Dina? Oh ah yeah. ha. uh, Indonesia Soekarno Soekarno okay that's how kita boleh recall balik fakta kita. Ah. Kita tak boleh hafal nama tokoh saja tapi Betul. kita kena tahu tempat lokasi di mana tokoh itu berada. Ah, ah. Jadi kita boleh recall balik berdasarkan pada negara tersebut. Baik Dina ah. selain itu Dina Selain itu Selain itu <laughs> tadi ada seorang lagi yang cikgu tunjukkan siapa Dina? Ah ah ha di oh, Myanmar so nang, nang? Ah dekat Myanmar Ah uh, saya tak ingat sebutan nama dia agak confusing. Ha. An, Anyat. Bukan Anyan. Anyong. Ansan. Uh. Unsan, oh, Unsan, okey. A U N G S A N. Unsan, okey. Tak tak sebut <laughs> anyong cikgu. Anyong, sayo. Okey. Okay. Seterusnya kita lihat pada uh, kita tengok pada okey nanti cikgu cuba recall balik apa lagi soalan yang cikgu boleh tanya ya. Okey. Uh -huh. Kalau di Thailand, siapakah tokoh pemimpin yang membawa pemodenan di Thailand? Okey. Okey nampak Nama. tadi ada dua dua Nama, orang perempuan tukuh. dah jawab. Mana Aa, lelaki sim ni? Saya dah cuba simdang dah angguk Ha ah. Okay, Sim, tunggu sekejap. Ha. Jangan angkat tangan sekejap. Kita bagi yang lelaki dulu. Adib. Ha. Adib nak belik-belik buku itu. Cepat, Adib. Google je, Adib. Siapa? Ha, Sim, bantulah. Sim. Okey, Sim. Raja Mongkut. Cik. Raja Mongkut. Oh, Okey. Dan di diteruskan oleh uh, raja apa uh, Chulalongkorn okey Mongkut uh. dan Chulalongkorn antara dua pemimpin hebatlah yang yeah. alright seterusnya kalau uh, perkembangan uh, di negara kita eh nasionalisme okay. di negara kita kalau kita nak recall ingat balik eh nasionalisme di negara kita ada berapa faktor penggerak nasionalisme semua nak tekan faktor penggerak ha uh, ha uh. uh. oh sim nak jawab lagi sim sekejaplah sekejap faktor penggerak <laughs> Okey. Hazim, ah. cuba Hazim. Hazim. Ha. Ah, okay. Rasanya faktor penggerak dia adalah uh, untuk menjaga kedaulatan. Uh mm -huh. -hmm. Begitu saja. Bukan faktor-faktor yang mencetuskan nasionalisme. Ah, Faktor-faktor oh, mencetuskan. Faktor, ha. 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 Contohnya, apa? benci kepada penjajah. Mm -hmm. Eh bukan. Faktor-faktor tadi cikgu terangkan. Yang tadi, yang tadi. Ha. Yang tadi tu fatu fatu aa uh, uh. akbar cuba bagi sikit clue akbar um, uh, melalui akbar boleh media uh, uh. cetak boleh uh -huh. uh, melalui uh, uh, pengucapan awam boleh peranan-peranan peranan tokoh pemimpin eh pemimpin-pemimpin hmm. ataupun hmm. kita panggil sebagai uh, golongan intelektual aa hmm. uh, tadi cik sebutkan okey alright seterusnya okay. kita nak lihat satu lagi soalan cikgu. Ha, ah, soalan terakhir daripada cikgu. Ha, ah, ya. Ah. Ada tiga kategori golongan yang menggerakkan nasionalisme di negara kita. Ah, Berata belakangkan pendidikan yang berbeza. Baik. Nyatakan tiga latar belakang pendidikan tersebut. Dia kalau Sim dah angguk tu cikgu. Dia boleh. Saya akan cakap Sim sekejap eh. Bukan kawan yang. Tak, lain. Cik, dia adalah talian hayat dalam kelas cikgu. Dia talian hayat. Ya. Sebab tu Jadi, saya akan duduk depan dia nanti waktu pelajar, SPM. Pelajar-pelajar memang berpandu kalau Sim boleh jawab maksudnya ah. Ah, settle yang lain. So easy lah. Ha. Ha. Okey. Mungkin cerita saya nak. Ah, silakan. Ah, ah okey. Okay. Ah, antara sistem pendidikan cikgu. Bukan antara sistem pendidikan golongan pendidik-pendidik golongan ah, golongan tiga golongan utama yang menggerakkan hmm. nasionalisme. Latar belakang pendidikan. Hmm. Golongan berpendidikan? Golongan pendidikan tinggi? Bukan. Eh. Golongan berpendidikan Inggeris? Ah, pendidikan Inggeris, a uh, pendidikan Melayu. Ya. Hmm. Satu lagi Timor, pendidikan Timor uh, Islam. Timor ataupun ah. uh kolokkan huh? berpendidikan Islam eh berpendidikan latar ha, belakangkan Islam, Islam. okey okay. jadi dekat situ kita ada tiga latar belakang pendidikan yang Baik. utama alright terima alright. kasih pelajar-pelajar daripada MRSM Tun Ghafar Baba Jasin Melaka alright ah uh, cikgu saya ada satu soalan lah kan sebelum kita nak orang kata wrap up kita punya session kenapa hmm. orang sering kali uh, beranggapan bahawa setiap kali kalau topik sejarah ini orang rasa satu beban adakah kerana banyak sangat toko-toko nak kena hafal peristiwa peristiwa atau mungkin cikgu ada satu solusi yang sebenarnya sejarah ni it's so easy okey kalau tanya pendapat cikgu memang yeah. dia kalau kali pertama cikgu masuk kelas cikgu tanya apa pendapat kamu tentang subjek sejarah uh -uh. memang pelajar akan kata bosan kenapa oh. bosan sebab mereka tak hidup pada zaman tu okay. mereka tak boleh membayangkan tak boleh berimajinasi tentang apa peristiwa yang berlaku Baik. contoh cikgu cerita PAN Islamisme dia tak boleh nak bayangkan keadaan ketika itu uh -huh. dia tak boleh bayangkan apa yang berlaku di India apa yang berlaku di China so uh -huh. we are learning about the past uh -huh. jadi apa caranya adalah kita kena membawa pelajar supaya mereka boleh berimajinasi. ingat semula Recall balik, bawa mereka kepada situasi tertentu okay, okay. dan cuba untuk menceritakan Kaedah yang paling bagus adalah kaedah penceritaan selain hmm. daripada video, gambar okay, Itu peranan gurulah, kalau cikgu sendiri, cikgu dalam kelas, cikgu banyak menggunakan gambar video, tanya oh. soalan right. Mm -hmm. supaya mereka boleh ingat. Baik. Cikgu, terima kasih banyak-banyak. Saya atman. rasa adalah satu ilmu yang cukup luar biasa yang cikgu kongsikan kepada pelajar-pelajar kat luar sana pun di MRSM Tun Gafur Bapa Jasin Melaka. Terima kasih okay. cikgu. Dan juga kepada pelajar-pelajar semua, terima kasih. Ingat, jangan meniru. Eh. Siapa duduk depan atau belakang SIM, ingat. Jangan tanya dia eh. waktu SPM. Alright. Okay, kepada anda semua, sampai di sini saja kita uh, belajar bagi subjek sejarah tingkatan 4 bab 2. InsyaAllah nanti di hari peperiksaan nanti anda semua akan mendapat keputusan yang cemerlang dan juga mendapat orang kata ni kan cikgu eh mendapat jawab dengan tenang saja InsyaAllah. Alright, saya Akmal Azri. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye bye. Didik TV KPM Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya adalah parent kepada Dina Syafika binti Mahfuz, pelajar tingkatan 5 MRS Yang Tun Baba Melaka. Saya ingin mengucapkan selamat berjaya dan selamat berusaha bersungguh-sungguh kepada semua pelajar yang bakal menduduki peperiksaan SPM pada tahun 2021. Semoga kejayaan anda di dunia dan akhirat insya-Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Nama saya Razwan bin Osman Dan anak saya Nur Sakinah binti Razwan Alhamdulillah saya mendoakan agar kesemua anak-anak yang mengambil SPM pada tahun 2021 Agar mencapai kejayaan yang cemerlang. Apapun ibu bapa tidak dapat tidak perlu memberi tekanan kepada anak-anak Namun paling penting hendaklah sentiasa mendoakan yang terbaik Supaya mencapai kejayaan yang cemerlang. Assalamualaikum, terima kasih